Do you ever working on Saturday? So after 2.5 hours of driving, we are now at Pusat Jagaan Bakti Murni. Yes, kita di van dengan YB Syed Saddiq, and we have Sarah, my Sarah, and Cik Tamizi, my colleagues. So. Hi everyone, we have arrived. So let's check it out. Situasi macam ni. So where is 28 orang yang datang kat sini lah. Pemantauan memang 24 jam. Critical period tu pukul 2 pagi, 3 pagi. Dia tak boleh tidur kan? Bukan, tu masa tak tahu lah. Saat-saat tu dengan early morning, nak subuh. Sebab ada situasi kami dua cases early morning, pass away. Salam Mobi. Eh, ke stadium mak. Jom. Okey. Tukar tukar kanan lah. Pagi saya nampak dia dekat carnival dekat Muar, pesan kat Muar, tiba-tiba dah tukar baju di sini. Tapi cakap terima kasih juga pada pihak main dia. Heading back to our office.